Penerjun Negara Leong Mun Yi, Tracy Vivian Tuket menghadiahkan pingat emas ke-12 Malaysia dalam sukan terjun apabila mengumpul 300.36 mata acara 10 meter platform seirama wanita di Pusat Akuatik Nasional Bukit Jalil sebentar tadi. Pingat perak diraih atlet Singapura Lim Shen Yan, Frida Murali Chia yang mengumpul 256.71 mata selepas 5 terjunan, manakala pingat gangsa milik Surincha Buranapol Titipon Tonafok Uang sekadar memungut 233.34 mata.